Hai, hari ni sis nak share tips macam mana nak buat nasi lemak menjadi cantik. Okey, 2 cawan beras, 2 cawan santan, 1 cawan air biasa. Garam 2 sudu. Okey, letaklah daun pandan. Okey, untuk korang yang guna santan kotak ke, pati santan ke, santan ni takkan keluar minyak tau. Jadi kita kena tambah minyak. Tambah dalam 2 sudu kum-kum tu. So nanti nasi mesti jadi cantik. Biasanya korang akan macam masak nasi jadi, tapi bila masak lemak, masak nasi lemak mesti jelantah. Ni je dia punya cara dia. 2 cawan beras bersamaan dengan 3 cawan air. 3 cawan air tu maksudnya 2 santan, 1 air biasa. Okey, time mendidih tu korang kena kacau. Korang jangan biarkan. Bila biarkan, itu yang nasi tu jadi tak sekata. Nampak tak? Dah jadi cantik, kilat. Nasi pun sebiji-sebiji. Takkan jelantah. Korang ikutlah tips ni. Confirm jadi punya. Okay, dah boleh makan.